nya sungguh aneka makanan Resepi tinggal orang tua kita Putri mandi tepung pelita butir nangka buatnya mudah Dimansi seni menjanjung budaya mengitir kisah aneka juada lompat tikam, nek bat, sekaya, jeruk maman, akok, jalo mas. Makanan Kelantan, nek tak terkata, tak lapuk di hujan, tak lekang di panas. Atikai, seri kaya. Terukailah keunikan makanan warisan Kelantan. Melalui video ini selamat menjamu selera di Kelantan. Berasal usul dari pulai condong macang Kelantan kisah. Kole Kacang membawa kita ke terowong masa ke tahun 1820 Masihi. Sekitar 205 tahun dahulu, seorang ulama terkemuka bergelar Tok Pulai Condong atau nama sebenarnya Haji Abdul Samad bin Haji Abdullah bin Haji Hashim yang sangat dikenali kerana ketokohan dalam bidang keagamaan dan tindakannya yang mendahului zaman tuan guru ini dihormati kerana sifatnya yang sentiasa tenang dan kebijaksanaannya berfikir serta kecerdasannya bertindak sehingga memainkan peranan penting dalam sejarah pendidikan agama di Kelantan belialah perintis pembinaan pondok dan mendirikan menara masjid daripada balak setinggi 57 kaki pembinaan menara ini melibatkan lebih daripada kekuatan fizikal dan melambangkan kerjasama dan kesabaran masyarakat kampung semangat muafakat yang meraih keberkatan itulah yang diterapkan oleh Tok Pulai Condong melalui air tangannya ketika menyediakan kole kacang juadah ini memerlukan ramuan berkualiti dan ketelitian yang tinggi mencerminkan nilai-nilai ketenangan dan kesabaran yang ditanam oleh Tok Pulai Condong ibarat kata semua boleh bincang asalkan tenang Orang yang tenang selalu menang. Ketenangan adalah kunci kejayaan. Inilah pemula kisah di sebalik pengangkutan balak dari Bukit Cina ke Pulai Condong yang hanya berjaya melalui doa dan ketenangan untuk Pulai Condong adalah bukti pentingnya sikap tenang dalam menghadapi cabaran dan pencetus permuafakatan penduduk di situ. Untuk Pulai Condong mengamalkan Hizbu Bahari, zikir perang yang diwarisi daripada Wali Allah Syekh Abi Hasan Ash-Shazili. Beliau berzikir secara terang dan secara rahsia dengan tekun. Amalan spiritual ini memberikan ketenangan batin dan menjadi asas kepada resepi Koleh Kacang. Gabungan spiritualiti dan kulineri ini menjadikan Koleh Kacang warisan budaya yang membawa pengajaran penting tentang ketenangan dan ketabahan. Perlambangan kesinambungan sanat diterjemah melalui penyediaan derawa ataupun air manisan sebagai langkah pertama dalam penyediaan Koleh Kacang. Proses ini melibatkan pemanasan dua cawan gula merah, dua sudu besar air manisan dan dua simpulan daun pandan sehingga bahan tersebut larut sepenuhnya. Air manisan ini kemudiannya disejukkan dan ditapis untuk memastikan kepekatannya tidak berlebihan. Bau manisan yang dihasilkan melambangkan manisnya ketenangan dalam kesederhanaan, sesuatu yang lebih bernilai daripada kekayaan yang disertai kebimbangan berterusan. Falsafah kebersamaan di antara ulama dan masyarakat awam jelas dalam penyediaan doh kuih kuih kacang. Ramuan asasnya adalah 2 cawan santan, 1 cawan air, 1 cawan tepung kacang hijau dan 1 sudu kecil garam yang dikacau sebati. Doh yang terhasil ditapis dan dimasukkan ke dalam kuali bersama air manisan tadi. Kemudian dimasak di atas api sederhana sambil dikacau perlahan-lahan. Proses mengacau adunan dari kiri ke kanan melawan arah jam seperti pusingan tawaf ini adalah peringatan tentang kepentingan zikrullah iaitu mengingati Allah sebagai kunci ketenangan jiwa yang selaras dengan firman Allah dalam surah Ar-Ra'du ayat 28. Ketahuilah dengan mengingati Allah hati akan tenang. Pembuatan kuih tradisional ini mengajar anak cucu Melayu tentang pentingnya zikrullah dalam mencapai ketenangan dan kejayaan dalam hidup. Ibrahnya disampaikan melalui penyediaan dekorasi di atas kuih dengan dua cawan santan pekat dimasak menggunakan api perlahan sehingga terbentuknya hempas minyak yang berwarna kekuningan, dikenali sebagai tahi minyak. Tahi minyak ini ditapis dan diketepikan sementara lebihan minyaknya disimpan untuk dicampur ke dalam adunan kuih yang memberikan kilauan istimewa pada kuih. Doh dikacau terus-menerus sehingga pekat dan tidak bergentel sebelum diisi ke dalam loyang yang telah disapu minyak dan diratakan. Setelah dimasak selama 20 minit, tahi minyak ditaburkan di atas kuih yang masih panas untuk memberikan rasa yang lebih enak dan tekstur yang lebih kaya. Biarkan sejuk sebelum dipotong dan hidangkan. Menyentuh tentang falsafah pembuatan tahi minyak, secara simboliknya, aksesori dekorasi kuih itu menyelitkan rahsia kitab berjudul Manuskrip Kris Karangan Tok Pulai Condong pada tahun 1820 Masihi teks bertulisan jawi 38 halaman yang berusia 205 tahun itu mencatat bahawa kerisang tuah bergelar tamin sari ditempa daripada 20 jenis besi yang terdiri daripada dua jenis logam utama iaitu campuran besi kursani dan tahi bintang ataupun meteorit. Manakala bagi keris mengkarang milik Han Jebat pula, dia perbuat daripada campuran 10 jenis besi, antaranya tahi bintang juga atau saki baki habuk dan debu meteorit yang tidak sempat hancur di udara lalu jatuh ke permukaan bumi. Ketulan serpihan meteorit disebut meteorit. Inilah yang Datuk Nenek kita mahu keturunannya tahu bahawa segala yang Allah cipta tiada yang sia-sia walau barang buangan sekalipun masih berguna dan berharga jika dapat kepada orang berilmu. Ketika mengacau kolih kacang tahit minyak, kita disarankan melafazkan doa sebagai mentera sugesti kecukupan rezeki. Allah cukupkan rezeki, Allah kata cukup, Muhammad kata lebih, Jibril kata limpah. Ungkapan doa, Allah kata cukup menggambarkan keyakinan terhadap ketentuan Tuhan yang sempurna. Muhammad kata lebih mencerminkan harapan terhadap rahmat yang melimpah hasil istiqamah mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jibril kata limpah membawa aspirasi terhadap penyampaian rahmat yang berterusan seumpama kemanisan dan kelembutan kuih itu sendiri kuih-kuih kacang menyamai keinsafan bahawa rezeki bukan sekadar material tetapi kelimpahan rohani yang menyatukan insan dengan ilahi melalui zikir yang mencerminkan keseimbangan dan keharmonian dalam kehidupan. warna coklat dan struktur kelikatan kuih koleh kacang menambah estetika dan membawa simbolik mendalam terhadap tiang menara masjid Tok Pulai Condong yang utuh berdiri sejak tahun 1857 Masihi. Tiang itu berukur lilit 43 inci di pangkal dan 24 inci di puncak serta tidak hangus meskipun masjid tersebut dibakar dua kali. Bahan utama kulih kacang ialah kacang hijau yang membekalkan pelbagai manfaat kesihatan. Nutrisi di dalam 100 gram kacang hijau mengandungi 23 gram protein, 57 gram karbohidrat, 7.5 gram serat serta vitamin dan mineral seperti vitamin B, vitamin C, folat, kalsium, fosfor dan kalium. Kandungan seratnya memberi rasa kenyang lebih lama, membantu mengawal pengambilan makanan dan mengekalkan berat badan ideal. Tambahan pula, serat dan pati dalam kacang hijau meningkatkan pertumbuhan bakteria baik dalam usus, mengurangkan risiko sembelit. Siaplah kajian koleh kacang yang dicipta untuk menyampaikan falsafah ketenangan sebagai pemacu kemenangan melalui citra ulama Melayu dan tindakannya yang mendahului zaman. Resipi ini adalah hasil didikan yang dilahirkan melalui air tangan nenek moyang orang Melayu Kelantan sebagai saluran dakwah kepada generasi baru untuk dijadikan pedoman hidup. Kaya sungguh negeri Kelantan. Kaya dengan seni budaya. Banyak i ticket.